Την επόμενη εβδομάδα. Η εβδομάδα αλλά τα κατάλληλα. Μπλέτε είναι ο Σαγκέτο Ρόνι, είναι ο Ταμπακατούνα Ρεκόρνι. Εγώ Σαγκέ Ρεκόρνι, εγώ. Η εβδομάδα αλλά τα κατάλληλα δεν είναι εδώ. Να κάνω εδώ μου ρατού τένι άλλα. Σαν τώρα. Τα ομόλα με ένα χώρο πρόβατο. Είναι τίγεν ο αίμα να σαν καζί. Τι ούτε είναι μετέν του με βουντάω. Το τόκα, ρατού τένι άλλα. Ni bukan modal tak terlalu mendapat yang nak kau ni, bukan modal tak kau liu. Namun ni bukan bauta. Dapa ya tu buat entuan tamat ke bukan samat. Naga, eh, unan nunggu bukan bauta. Naga ya tu buat entuan tamat samat. Kau anda lagi anda lewara kau kaya. Nono nak kau nak kalu. Sebab nono minta na tu lagi kita na na mati. Minta na bil lay bil lewai na mati ni kalu. Kira mana malay nanti na bil lewai na ya tu ni sa mati waktu na tamat. Iya, nanti na bil lewai na ya tu ni sa mati waktu na tamat. Apa naya tu nabi lewaya? Nelay tu nabi lewaya, nelay terong ikan, nanti pala pala. Kan tak pakai dorang ni pura pura. Nah, dia kah pala pala kita tak pakai dorang. Nelay terong ikan apa nama tu ni kalu? Kalau nanti nabi lewaya, senang kai lay wasai ruan tempat. Dua pada mawi, dua pada matau. Beri laku pada mawi, laku pada renam bukawan. Ini laku pada matau, laku pada bulu tahu. Ni siapa kan dia tak ketika kebukan ni mati ni kuat. Ni kilan ni nenarin rawatan bulu tahu mana? Iyo, eh, kalau kamu sama tu nak kuat, orang rawat enam bulan tamu, nombal dan usah sulit untuk nukum bulan mana kalau. Dapat tak kau bikin nak turang, dapat tak kau bikin nak kalau. Kalau betul kau bikin nak kalau, nukum bubali. Kaya aku kata kau, nukum tak zaka, nukum penua, sahaja din din tak nak kau bina kau, zaka pun nak kalau, zaka pun nak kalau, wain pun tamat, sulit nukum bulan buat. Nak boleh buat rotu tenyala. Dua mendingan nama ni bukan masalah buat yang dua sembari tu ni bukan bau tenan dina leh bukan bukan bau tetik nasib. Naga, biki muni natural nama ramah. Oni nama orang macam tu. Kena kena ngau nunggu mendera bukan bau tenak kalu. Mendera bukan bau tenak kalu. Balik ta, leh bukan kasa ayat tu ibu tu kuah. Naya apa balai ayat tu ngoko. Sehingga dengan itu na, kau kuah berkat mata. Yang ngani jam tuan-tuan nga, nakau kuali ni kalu. Bagi nakau kuali ni kalu, baka rusak, nabi kakek nga. Kena tobel yang mesin rasa kemai. Baka yang kena nonton bula, kena nonton penua. Ngani jam tuan-tuan nga, nakau kuali ni kalu. Kena maruri kenta, tangkong baik kenta. Mendan raiza nabi ngau nabi nakai, baka rutekin na kalu. Kone lakau ni bulongo. Nawa lewur ratanyal, nungu ni ngau nabi kalu ngatatiko. Nawa lewur.